Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat sejahtera, selamat malam, salam reformasi, salam perjuangan. Saya ucapkan salam LTL ha, daripada kita ada daripada Kepong, daripada Kudat, daripada Bangi. Dr. Khairuddin, Dr. Khairuddin Ahmad. Dr. Khairuddin Ahmad kata, saya baca tadi Dr. Khairuddin dia kata, "Suadi, aku dah lama nak contact dengan kau, nak cakap dengan kau. Tolong contact aku." Dr. Khairuddin Ahmad, kita kenal ke? Bukanlah bukan masalah kenal tak kenal tapi iyalah mai sebenarnya nak jumpa kita ni kan dan saya tak ada tak ada saya tak ada apa-apa tuan-tuan betul saya I'm no one so saya tak faham kenapa orang nak jumpa saya kan saya I'm no one <laughs> saya tak ada jawatan saya tak ada kedudukan saya tak ada gaji saya tak ada position of power so kalau nak jumpa untuk minum kopi insyaAllah lah ada kelapangan kita buatlah kan sebab ini bukan kerja full time kita Kan. Saya ada kerja lain yang saya busy dengan kerja kehidupan kita lah So itu adalah life kita sendiri kan Tapi yang ni bukan kerja full time Yang ni saya buat a few hours Sejam dua jam setiap malam je kan Itu pun kalau saya tak penat Lain daripada tu saya tak faham kenapa nak jumpa Bukan, bukan saya sombong nak jumpa Tak Ramai sangat nak jumpa Jadi kita jumpa insyaAllah kita jumpalah. Ada masa kita jumpa kalau nak bagi tahu saya PM je lah PM kat dalam social media saya ke apa ke Saya ada nombor admin saya PM je Nanti ada nombor baru sebenarnya untuk tahun ni Nombor admin ni baru laut tahun ni InsyaAllah dan kita harap dia orang ni lah dia orang buatlah sebaik mungkin di atas kapasiti mereka saya tak ada apa-apa saya tak ada jawatan saya tak ada kedudukan. saya bukan orang yang berkep, yang ada ada position dan sebagainya jadi saya tak faham saya tak faham kenapa Kan Nak jumpa borak Akhirnya kita jadi borak kosong je lah Dan uh, Masa Kita ni saya Saya ada kerja lain yang Saya ada kerja hakiki saya uh, Jadi saya bukan Menganggur tuan-tuan <laughs> Saya ada kerja hakiki saya Jadi nak Nak Spend masa lama tu Nanti akan agak, -agak sukar And It will take Such a long time Untuk kita nak, nak Apa orang kata Nak buat benda-benda macam tu InsyaAllah Salam salam uh, right terima kasih Kis kata salam 4.8 4.8 apa yang 4.8 tu Kis sebab hari ni 4.73 so apa yang salam 4.8 salam 8% uh, yang mana yang satu 8%? <laughs> ni mesti geng-geng kaki judi ni kan geng-geng kaki judi kaki judi marah tau ha? sebab naik 8% cukai judi naik 8% Marah geng-geng kaki sabung ayam, geng-geng kasino. Ni, ni mesti kaki judi ni, kan? Jangan-jangan <laughs> ni kaki judi ni. Eh? Marah ni. Eh? <laughs> tak ngaku, kan? ha. Alright, tuan-tuan. InsyaAllah malam ni kita akan ada bicara beberapa perkara. Uh, tajuk yang paling besar adalah fitnah. Fitnah, minta maaf, to repeat. Itu so, tajuk besar lah. Okay, so kita terus kepada point kita pada malam ini, insya Allah. Tolong share, tolong like, tolong subscribe. Uh, like, like, paling kurang like lah kita punya live ini, insya Allah. Ha? Paling kurang like. Alright, okay. Dewan Rakyat kecoh gara-gara isu komunis kampung baru China. Wow. Pembalahan tercetus di Dewan Rakyat hari ini selepas seorang ahli parlimen PN berkata langkah menjadikan kampung baru Cina sebagai tapak warisan dunia UNESCO hanya akan mengiktiraf perjuangan komunis. Ismail Abdul Muttalib PN Maram berkata demikian kita mengkritik calangan Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Ngakoming agar kampung baru Cina dicalonkan sebagai tapak warisan dunia UNESCO bagi mengiktiraf nilai budaya dan sejarahnya. Ismail juga mempersoalkan kewajaran Nga ketika menguntungkan rancangan itu dan membangkitkan perwujudan pendapatan itu sebagai langkah untuk mengekang komunis. Jadi kita jadikan kampung baru sebagai tapak warisan ia hanya akan mengesahkan komunis satu zaman gelap negara katanya. Sesuai itu, RSN Ryan, PH Jeloto membangkitkan peraturan masyarakat yang menghalang ahli parlimen untuk menggunakan perkataan yang boleh menimbulkan rasa sakit hati atau permusuhan antara kaum. Ngeko Ham, PH Berwas dan Sani Hamzan hulu langat kemudian bersama minta Ismail untuk menarik balik. Namun Ismail yang yang menegas yang bertegas yang pendapat itu wujudkan untuk menyelamatkan masyarakat masyarakat Cina, dan juga Melayu daripada pengaruh komunis. Timbalan di Petua, Ali Selau akhirnya mengarahkan Ismail untuk menarik balik dan dia menarik balik kenyataan tersebut. Sebelum ini, penyelidik Center of Malaysian Chinese Study PK Vun berkata kampung Cina pada asasnya adalah concentration camp oleh tentera British. Menurut laporan Southern uh, South China Morning Post, program penempatan semula itu bertujuan menghimpun dan melindungi keluarga daripada pengaruh perompak iaitu Parti Komunis Melaya. Dalam sidang media, Ismail menegaskan dia hanya menyatakan sejarah di sebalik kewujudan kampung Cina. Wan Ahmad Faizal pula berkata ahli DAP yang mengkritik kenyataan Ismail itu sepatutnya seharusnya menulis semula sejarah jika mereka tidak dapat menerima fakta sebenar. Baik. Uh, sebelum itu, saya nak tunjukkan juga bahawa Terengganu Juga pernah memohon uh, Apa orang kata Satu kampung Cina Sebagai Memohon UNESCO Iktiraf keunikan warisan Cina Di negeri Terengganu okay. Di bawah kerajaan PAS And Kalau kita tengok di bawah kerajaan PAS Bahawa Terengganu sendiri Pernah memohon Sebelum saya komen berita tadi tu eh. Pada tahun 2018 Terengganu akan mohon UNESCO Iktiraf keunikan warisan Cina Han, uh, kerajaan negeri Terengganu akan menghantar pemohonan UNESCO untuk menghiraf keunikan budaya dan warisan masyarakat Cina khususnya di kampung Cina. Han, ini berada di negeri Terengganu di bawah pentadbiran PAS sendiri. Baik, saya nak komen bab ni lah tuan-tuan eh. Dia kata saya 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 baca bab ni. Dia perbahalan ter, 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 tercetus kerana dengan berbuat demikian iaitu mengiktiraf kampung baru Cina dicalonkan sebagai tapak UNESCO. Ialah seperti dia kata uh, mengesahkan komunis satu zaman gelap di dalam negara kita. Okey. Saya nak faham logik dia. Dia sendiri mengatakan uh, wakil PN tu sendiri mengatakan dan sejarah SK apa yang ditulis yang dikaji oleh uh, pengkaji PK Vun eh, mengatakan bahawa pendapatan kampung Melayu eh, kampung Cina itu adalah bertujuan bagi mengekang pengaruh Parti Komunis Malaya. Dan saya tahu antara yang saya pernah pergi bukan pernah pergi. Saya tahu ada adalah di Selangor di kawasan seperti uh, Batang Kali kan perkampungan pendapatan di situ di situ bertujuan dan di Sarawak pun ada. Kan bertujuan untuk mengekang uh, mengekang uh, pengaruh komunis jadi mereka diletakkan di satu tempat kan uh, kebanyakannya Cina tapi Melayu pun ada. Kita jangan ingat Cina je masuk komunis. Melayu pun masuk komunis, orang Bumi Putera pun ada masuk komunis. Diletakkan di perkampungan perkampungan tertentu diberi tanah dan rumah dan sebagainya supaya mereka tidak terpengaruh dan senang dijaga daripada pengaruh komunis. Okey. Now, dia sebenarnya apa tujuan kampung itu? Tujuan kampung itu adalah untuk nak menghalang komunis, nak menghapuskan komunis, nak me, me, menidakkan komunis. Tetapi bag, kenapa pula mereka menggunakan hujah kalau kita iktiraf seolah-olah kita mengiktiraf komunis? Saya saya tak faham logik tu. Kan saya saya bukan nak kata kena iktiraf bukan saya tak faham logik yang digunakan dalam konteks itu. Dalam konteks dia nak menjustifikan hujah dia tu, dia mengata, mengatakan kerana kita nak iktiraf kampung Cina ni seolah-olah kita nak mengiktiraf komunis. Tetapi bukankah kampung itu diwujudkan supaya kita nak menghapuskan komunis? Kalau kita nak berterima kasih, sebenarnya kita kena berterima kasih wujudnya kampung itu. Kampung itu bukan diwujudkan oleh komunis. Berlah kalau kompini, komunis mewujudkan kampung itu dan semua yang duduk di dalam kampung itu adalah orang-orang yang dulunya keturunan komunis, okeylah mungkin kita boleh pertikaikan sedemikian. Tetapi menurut kajian itu dan dia sendiri mengatakan uh, uh, ahli parlimen Maran Maran tadi mengatakan bahawa kewujudan kampung itu bertujuan bagi mengekang komunis. Mengekang erti kata mereka adalah penduduk-penduduk Cina dan juga Melayu. Tapi kebanyakan Cina yang dibawa keluar daripada perkampungan-perkampungan, daripada estate-estate, daripada penempatan-penempatan dan diletakkan di satu tempat supaya mereka tidak terpengaruh dengan uh, komunis. Okay? Jadi kalau benda itu untuk mengekang komunis, kenapa mengiktiraf dia-dia dikatakan sebagai mengiktiraf komunis? Saya tak faham logik itu. Again saya kata saya bukan nak mempersoalkan dan berdebat tentang sama ada patut ke tidak kampung Cina ni jadi warisan uh, negara UNESCO sebagainya bukan ha? sebab Terengganu sendiri pernah minta itu bukan poin saya tapi saya nak faham logik dia saya nak faham ap, macam mana dia derive logik itu di dalam parlimen kemudian mengatakan bahawa kalau kita iktiraf kampung warisan ini seolah-olah kita mengiktiraf komunis tak kena tuan-tuan kalau dia kata kita tak setuju dengan pengiktirafan kampung ini kerana kampung ini taklah terlalu lama. Tak boleh dianggap sebagai tapak warisan pun sebab tak sampai pun 50 tahun, 100 tahun contoh. Tak ada apa nak dibanggakan, tak ada budaya contoh. Bolehlah. Mungkin itu hujah yang boleh digunakan. Tetapi menggunakan hujah itu adalah tapak di mana dikumpulkan orang-orang daripada daripada kekangan komunis, maka itu bagi saya tak wajar. Okey, ada perkampungan di mana mereka dulu adalah komunis. Tapi dibawa keluar. Ada, eh. Dibawa keluar daripada komunis dan diletakkan di perkampungan-perkampungan tertentu untuk janji kita kita bagi tanah kepada mereka supaya mereka tidak terlibat dengan komunis. Saya tahu ada. Tetapi soalan saya, adakah bukan semua kampung pendapatan Cina sedemikian? Dan adakah yang nak diiktiraf di UNESCO itu, itu yang di nak diiktiraf itu, adakah itu... Uh, Spesifik kepada uh, Maksudnya Adakah itu kampung yang dimaksudkan Erti kata nye, Mereka ni semua komunis Diletak di situ Dan dijanji, dan dijadikan tempat Untuk mereka Supaya keluar daripada komunis Saya so, bagi contoh Antara tempat Tuan-tuan tahu -tuan tak -tuan, Di Sarawak ada satu tempat Nama Seri Aman Kenapa nama dia Seri Aman Tuan-tuan Dulu nama dia Simanggang Sekarang ni dah Dah balik Simanggang lah Dijadikan Seri Aman Kenapa Sebab di situ lah Penanda tangan Kita tanda tangan Perjanjian dengan komunis Untuk mereka surrender Di Sarawak lah dalam konteks Sarawak. Sebab Sarawak ni komunis dia ada sampai agak lewat. Tahun 80-an tu masih ada lagi. Saya ingat masa saya kecil dulu, pukul 6 tu curfew. Tak dibenarkan keluar daripada rumah, kena duduk rumah. Sebab pada masa itu, masa tu mak saya cakap lah. Dia kata, tak boleh keluar. Dia kata, sebab apa? Sebab ada, dia sebut apa? Ada hantu, ada hantu potong akan potong kepala budak-budak. Dia macam tu lah. Senang cerita kan? Tapi dah saya besar, baru saya rela bukan hantu. Actually komunis pada waktu tu. Tapi dia nak explain kat saya, saya pun tak faham. So, dia kata tak boleh ni pukul 6 macam tu. Dan saya ingat lagi, ya, bapak saya, arwah atuk saya, dia orang asah parang, letak dekat rumah, dia ada plastik, kunci pintu dan sebagainya in early 80s macam tu lah. Like 80, saya tengah 80s berapa tu, 80-an macam tu. But that was the time di Sarawak yang kita ada. Okay. Now, balik kepada cerita ni tadi. Saya saya selalu kata macam ni. Kita duduk sibuk, duduk sibuk, duduk sibuk ni. Yalah, nak nak tak setuju sebab dia tak cukup tahun dan sebagainya mungkinlah kita boleh tak setuju yang itu. Tapi dalam masa sama, kita ada suggest tak perkampungan Melayu kita untuk dijadikan tapak UNESCO? Ada tak orang-orang PN yang nak suggest macam tu? Kenapa kita tak suggestkan? Bagi saya, ya kenapa? Kenapa? Dahlah, habis kat situ lah. Malah nak gaduh bab tu. Biarlah dia orang kan uh, tapi bagi saya saya tak nampak logik apa yang dia punya hujah tu baik <laughs> uh, ni baru ke tuan-tuan eh? um, saya saya nak bawa benda ni tapi sebelum tu ada satu satu kenyataan saya nak bawa Okay. Saya terbaca satu kenyataan daripada Negeri Kedah tau. Pada Sanusi lah, Sanusi. Sanusi kata kan, dia kata dalam dalam kenyataan dia. Kedah komited bangunkan jambatan darat di Sanglang. Sanglang, saya tak tahu macam mana sebut. Eh. Kan. Kerajaan Negeri Kedah komited untuk merintiskan pembangunan jabatan darat di Langlang Sanglang dalam daerah Kubang Pasu sebagai persediaan menghadapi cabaran ekonomi global menjelang 2040. Menteri Besar Datuk Sanusi berkata mesyuarat mengenai perkara itu telah diadakan dan Kerajaan Negeri berhasrat meluluskan pembinaan pelabuhan. pembinaan pelabuhan, terima kasih Radin. Um di Songkla melalui Senggintan Kera, Thailand. Ini merupakan rahmat besar kepada Kedah dalam aspek infrastruktur yang difahamkan. Pembinaan laluan daripada pinggir pantai ke kawasan pelabuhan itu memberikan kawasan seluas 4,000 eka atau 1,600 hektar hanya untuk jalan masuk saja, termasuk Thailand dan juga Kedah. Jabatan Darat ini akan memindahkan laluan pengangkutan barangan darat di seluruh dunia yang akan melalui Kedah katanya. Mohamad hati ingin mengetahui mengenai persediaan Kedah untuk menghadapi cabaran akan datang apabila Selat Melaka tidak lagi menjadi pilihan utama jika rancangan Thailand membina pelabuhan dan jabatan darat dengan usaha sama China berjaya dilaksanakan Mohamad Sanusi berkata kewangan kerajaan negeri untuk melaksanakan projek itu diharap tidak menerima bantuan daripada mana-mana pihak dan mendapat sokongan pusat saya yakin hal sebesar ini bukan sahaja untuk Kedah tetapi untuk kepentingan negara now saya tak tahu uh, macam mana Sanusi boleh announce projek ini dia komited nak bangun jambatan darat tetapi sebenarnya belum ada apa-apa uh, orang kata apa persetujuan belum ada apa-apa ialah -apa... sebab dia kata dia saya saya berharap bahawa dia tidak mendapat tentangan dan bantahan daripada banyak pihak dan mendapat sokongan daripada kerajaan pusat seperti seolah-olah bahawa sebenarnya tak ada apa-apa cadangan pun sebagaimana mana juga dia pernah buat dengan apa nama di apa orang kata di Kulim punya airport tu kan tidak pernah ada apa orang kata tidak pernah ada persetujuan pun itu yang menariknya dekat situ sebab itu saya tertarik juga nak tahu apa sebenarnya apa dah jadi dengan projek-projek yang dijanjikan di negeri Kedah apa yang telah berlaku dengan projek yang telah dijanjikan ini ke dah daripada letar lumba kemudian uh, apa orang kata uh, dia nak tambak langkawi buat projek bilion lepas tu dia punya airport uh, apa orang kata test untuk dia nak test dan sebagainya tempat dekat langkawi i mean what happened what happened to those, to all those tempat-tempat tersebut dan yang terkini ya, eh, sebagaimana yang apa orang kata yang dinyatakan oleh YB Akmal Nasir, YB Akmal Nasir menyatakan bahawa projek-projek projek-projek eh, yang sebelum ini diumumkan terutama bila melibatkan rawatan air, eh, saya kata 2023 Sanusi kata akan settle masalah air. Tetapi sampai hari ini daripada 4 5 tidak ada. Maksudnya projek itu bermasalah kita tengok sebelum ini bagaimana projek itu adalah dianggap sebagai projek sakit. Malah di Kuala Kedah, mereka ada satu grup WhatsApp tau. Untuk menyatakan bahawa betapa teruknya masalah air di negeri Kedah. Saya tengah cari ada satu satu apa orang kata satu surat ataupun satu utusan yang dihantar kepada kepada YB Akmal Nasir. Okey. Saya jumpa dah. Saya bagi contoh ni eh. Saya bagi tuan-tuan baca. Alright. Surat terbuka untuk YB Akmal Nasir dekat Facebook saya. Masalah air di Kuala Kedah yang semakin parah. Assalamualaikum YB. Masalah air di Kuala Kedah sangat parah sekarang ini. Kami ini penduduk ibarat dah putus harapan dengan isu air. Masalah air yang timbul. Satu, ketidakan air untuk tempoh yang sangat lama sehingga ada tempat yang tiga minggu langsung air tak turun. Kedua, sekiranya air turun pun untuk beberapa jam dan tekanan air sangat rendah. Malahan ada beberapa tempat yang airnya cuma 15-20 minit setelah beberapa minggu air tak turun. Dan air turun cuma cukup untuk simpan di dalam tong dan perlu berjimat cermat dengan penggunaan air. Ketiga, tekanan terlalu rendah, sangat rendah di banyak kawasan menyebabkan tiadaan air di setengah-tengah tempat berminggu-minggu. <tuh> Walaupun laporan telah dibuat, antaranya laporan paip bocor, ketidakan air, tindakan yang diambil adalah terlalu lambat. Dan kadang-kadang sampai perlu buat laporan banyak kali baru ambil tindakan. Lori masuk tak sampai ke semua rumah yang terkesan seperti di kawasan-kawasan kampung. Tambahan lagi orang tua-tua serta yang sakit mengalami kesukaran untuk mengangkut air yang sangat berat dari luar rumah ke dalam rumah. <coughs> Terdapat juga air busuk, berbau, berbuih yang menjadi masalah penduduk. Terdapat juga air berwarna keruh, kehitaman menyebabkan gatal-gatal di badan apabila mandi dan menggunakan air. Harap pihak YB dapat mengambil berat dan mengambil serius perkara ini. Adalah lebih baik jika pihak untuk membuat lawatan secara mengejut ke kawasan penduduk supaya info dan maklumat yang dapat adalah daripada sumber pertama bukan daripada yang lain yang mungkin ditokok tambah. Yang benar, penduduk Kuala Kedah yang terkesan. <laughs> kan? Ada yang komen, jangan, jangan macam tu. MB kami sempoi. <laughs> kan? <laughs> dia buat lawak ya, Saya tahu. Saya tahu dia buat lawak. And dia nak kutuk-kutuk itu sebenarnya kan. And be kami sempo. Ha. So kalau kita tengok komen-komen pun tuan-tuan eh. <coughs> Memang komen-komen rata-rata. Ada seorang tu yang menarik satu komen tu dia kata. Dia kata kami kat Kelantan lagi teruk. <laughs> Sabarlah kami kat Kelantan lagi duk menghadap asal air ni Sehingga TMB ayam brand bagi idea yang pernah Iaitu pergi terjun ke dalam sungai Kelantan Belakang Tesco KB Jika nak mandi puas-puas Lagipun masalah air je kot Nak syurga ke nak neraka Lagipun kita yang pilih kerajaan sekarang ni Bertabahlah Wahai orang Kedah Tak adalah Yelah memanglah betul bertabahlah Tapi dalam masa sama bagi saya Inilah dia Sebab Air ni bawah negeri tuan-tuan Pengurusi air untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan air ni bawah negeri okey akmal nasi apa tugas dia tugas akmal nasi ialah projek kalau sekiranya melibatkan uh, projek atau peruntukan daripada federal terutama kalau nak buat uh, apa orang kata uh, rawat pujak, pusat rawatan air ataupun loji rawatan air maka yang itu adalah tugas bagi akmal memantau tetapi hal nak distribute air hal piping hal yang benda-benda kecil macam ni itu semua adalah Uh, urusan negeri Dan beberapa ni ada kawan saya hantar dekat Kedah juga Pipe tu dah ada Dia ambil gambar satu pipe tepi jalan tu Pipe tu dah berbulan-bulan dekat situ dia kata Berbulan-bulan Tapi tak pernah berganjak pipe tu daripada situ Daripada tak ada rumput Sekarang dah berakar dengan rumput dia kata Haa uh, Kan tuan, tuan boleh lihat sendiri nanti Di negeri Kedah saya So macam mana negeri Kedah So, macam mana negeri Kedah kan? Uh, MB kereta sempoi. Karaoke malam-malam kan? Jadi, uh, lah. Kan, adab je lah. Tak, tuan-tuan. Bukan nak kata apa. Bukan, bukan nak kata apa. I mean... Saya, okay, saya tertarik ya. Eh. Bukan nak kata apa. MB yang sama ni di Kedah ni yang kata bahawa dia nak sekat air kepada Penang. Tak, korang fikir logik... Oh. Kalau saya jadi Menteri Besar Kedah, saya kata, saya ni akan guna Penang sebab Penang tu kaya. Mungkin saya tak setuju dengan politik Penang. Tetapi janganlah kita hukum rakyat kita untuk politik, untuk tujuan politik kita. Sebab dia nak glamour Ya, Saya tahu kononnya dia ni pejuang terpaling untuk orang Kedah lah. Tapi akhirnya tengok orang Kedah macam mana. Kalau saya tengok apa Perak buat, tuan-tuan. Perak, dia cakap dekat Penang, kami akan buat satu loji rawatan air. Tapi, dan air itu kita akan jual dengan Penang. Ini Perak cakap eh. Okey, apa kelebihan dekat situ? Bukan setakat dia dapat loji rawatan air untuk dia, untuk perak. Loji itu didanai didanai oleh bayaran yang dibuat oleh Penang. Itu baru orang bijak. Kalau saya jadi Kedah, sempadan antara Kedah dengan Penang tu saya buat satu loji. Kita bincang dengan Penang, kita cakap Penang, sekarang ini kita nak buat loji. You bayar, you buat sekiranya perjanjian, kita sign satu agreement. Dana untuk buat loji itu, Penang yang bayar. Okay? Dia ada certain dia. Tetapi logik itu bukan setakat untuk boleh digunakan untuk pinang. Kedah pun boleh guna. Tapi akai tarak, tuan-tuan. Eh, eh. Menteri besar korang ni. Kan? kan? Saya nak kata macam ini menteri besar korang. Ya. <laughs> Saya ada kawan dulu buat PhD. Eh. Siapa salah kalau polisi itu tak betul? Rakyat ke pemimpin? Dia kata kalau dalam menemukan rasi, rakyat lah. Sebab rakyat yang pilih dia. Kan? Rakyat yang pilih dia. Jadi, you know, kita hadaplah. Hadapi dengan apa dengan dengan tenang. Ha. Baik. Abih kat situ ah. Saya nak bercerita sikit tentang apa Soalnya, ucapan Allah. Mengapa ucapan. nilai ringgit kita semakin merodom? Okay. Saya akan bahas ucapan Muhyiddin Nasin uh, sekarang ini, okey. Menarik ucapan dia untuk kita bahaskan dan menarik apa yang diucapkan. Okay. So kita dengar perbahasan dari ataupun ucapan daripada Muhyiddin Yassin. Dan, dan saya nak komen kenapa saya kata kalau ketua dia orang macam ni patutlah anak-anak buah dia pun teruk tuan-tuan. Baik, kita dengar. Soalnya, mengapa nilai ringgit kita semakin merodum? Ya, saya tidak dafikan antara sebabnya ialah tindakan Rizab Persekutuan Amerika Syarikat menaikkan kadar faedahnya. Jadi nilai ringgit jatuh berbanding dolar. 4.80 sen ke 1 US dolar. Ini disebutkan yang paling rendah dalam tempoh lebih 26 tahun. Tetapi nilai ringgit jatuh bukan saja berbanding dolar Amerika Syarikat Sejak bulan Julai 2023, nilai ringgit menyusut 4.6% berbanding Thailand, 3.73% berbanding Vietnam, 3.37% berbanding Indonesia dan 2.26% berbanding Filipina. Selain itu, Bank Negara Malaysia melaporkan rizab negara kita pada bulan Januari 2024 adalah sekitar 114.8 bilion ringgit. Jumlah ini mencukupi untuk menampung import kurang 3.6 bulan. Pada masa yang sama, kos import negara kita semakin meningkat disebabkan nilai ringgit yang menyusut. Lebih memburukkan keadaan data juga menunjukkan jumlah deposit mata wang asing di negara kita semakin meningkat Sehingga bulan Julai 2023, deposit mata wang asing dalam sistem perbankan di negara kita berjumlah RM250 bilion, ringgit, iaitu tertinggi dalam sejarah. Pada waktu wabak COVID-19 pun, jumlahnya hanya sekitar RM150 bilion. Ringgit. Kerana Apa maknanya? Kerana pada waktu itu, orang tak berdagang. Bermakna, erti kata, uh, dia nilai yang ditinggi dia tinggi kerana mata wang US tinggi itu normal lah tukaran kan so kita pegang reserve uh, apa asing yang lebih tinggi berbanding dengan RM tetapi dalam masa sama itu juga menunjukkan kerancakan import dan ekspor. terutama import di dalam negara kita berbanding pada zaman covid erti kata pada zaman covid kita tak ada pergerak ataupun kurang-kurang pergerakan ekonomi terutama import dan ekspor. and that therefore itu menyebabkan dia, dia menurun Now, adakah benda itu banyak reserve tunai uh, reserve matawang asing itu satu benda yang buruk tidak semestinya. Again saya kata ekonomi ini multifactorial dan itu juga menunjukkan duit itu ada di dalam account. So kita boleh later transfer it kalau kita nak sebenarnya. Yang ini, ini maknanya rakyat Malaysia sendiri pun tidak yakin kepada ringgit Malaysia. Okey. Mereka tidak mahu dia kata bahawa rakyat Malaysia tidak yakin kepada ringgit Malaysia. Yang ni saya nak saya nak ulas sikit eh. Okey, Muhd Yassin kata tadi pada awal mengatakan bahawa dia faham bahawa apa yang berlaku kelemahan ringgit itu kerana mata wang apa teman uh, interest ataupun Federal Reserve uh, di Amerika telah menaikkan uh, kadar uh, interest mereka, dia faham dia kata. Tetapi dia berhujah kemudian dia mengatakan bahawa uh, daripada segi ketidakyakinan rakyat kita sendiri terhadap ekonomi terhadap ekonomi menyebabkan ringgit jatuh itu bukan faktor yang bukan faktor pun sebenarnya kerancakan ekonomi dan juga kenaikan USD itu antara sebab utama menyebabkan berlaku orang kata apa uh, seperti mana kita tahu diorang orang nak beli matawang US berbanding dengan matawang kita kenaikan reserve uh, kenaikan reserve ataupun foreign exchange reserve kita adalah kerana tukaran USD lebih tinggi dan dia mengatakan bahawa oh kita semakin teruk berbanding dengan negara-negara lain. Baik, saya baca berita semalam tuan-tuan. Semalam saya baca, saya baca sekali lagi. Alright. Ringgit meningkat berbanding US dollar. Hari ini pun ringgit adalah 7.473 sen. Ringgit meningkat berbanding dolar USD menjelang pengumuman OPR ini semalam menurut berita. Ringgit ditutup tinggi pada hari ini uh, uh, dan oh, sorry, ringgit ditutup tinggi berbanding uh, US dollar dan sekumpulan mata wang lain serta merta, serta mata wang ASEAN menjelang keputusan Bank Negara Malaysia mengenai kadar semalaman semalam. Pada 6 petang, ringgit meningkat kepada RM4.72 berbanding dolar berbanding dengan RM4.74 sen semasa ditutup pada hari Jumaat hari ini turun sikit kepada RM4.73 sen tetapi dia bermain di sekitar demikian dan sekarang ini dia juga ringgit juga mengukuh berbanding mata wang ASEAN yang lain. Kenapa? 7 hari bulan ini uh, Bank Negara Malaysia akan mengumumkan OPR yang baru. So daripada segi ringgit itu sesuatu yang memang kita dah jangka. Kan, kita dah jangka benda itu berlaku Tetapi daripada segi fundamental-fundamental ekonomi yang lain kan, Kita tahu bahawa benda ini Sedia persediaan untuk pengukuhan ringgit itu dah ada Secara fundamentalnya Pengukuhan ringgit itu dah ada Kalau kita tengok pada zaman uh, Muhyiddin Yassin memerintah Fundamental kita pada waktu itu Berada dalam keadaan yang sangat lemah Unemployment rate naik sehingga 5% Inflasi naik sehingga 4 ke 5% atau lebih daripada itu. Kalau kita tengok even perdagangan, uh, perdagangan antarabangsa kita macam disebut tadi, even foreign exchange reserve kita pun hanya 100 bilion berbanding 200 bilion yang kita ada sekarang ini. Bermakna daripada situ, di situ kita nampak kelesuan import dan juga terutama uh, import lah terutama juga export kita. And import kita ada kelesuan, export kita pun ada kelesuan. Now, daripada situ kalau kita lihat secara puratanya fundamental ataupun uh, parameters kepada ekonomi kita uh, pada kepada indikator kepada ekonomi kita sekarang ini majoritinya dah mula mengukuh and mereka mengukuh perlahan-lahan. Bab ini Mat Sabu mengumumkan bahawa ada dua kawasan yang telah dikenal pasti dan telah pun ditanam di, digunakan untuk penanaman bawang merah yang akan menghasilkan 5 tan metrik, 5 tan metrik uh, bawang merah. Tapi itu sebenarnya tak cukup. Kalau dalam negara kita, kita penggunaan kira kata silap lebih kurang 30 ke 50 ribu. Bukan, itu 5 ribu tan metrik. Eh. Ini 30 ribu tan metrik uh, bawang merah setiap tahun. But my point is this. How, are we going to the right direction? Sarawak telah mengumumkan akan menjadi the next rice bowl. Jelapang padi yang seterusnya. Setelah mengenal pasti puluhan ribu hektar untuk ditanam uh, apa orang kata ditanam padi. Are we going to the right direction? Yes, we are. Sebab itu bila uh, bila modernis hari ini bertanya, and it's fair kalau modernis nak bertanya tentang tentang ini mana pergi beras tempatan dia kata. Kalau dia nak bertanya soalan ini, it's fair mana di mana pergi beras tempatan. Sorry. Mana pergi beras tempatan soal Muhyiddin Yassin? Pengurusi Perikatan Nasional meminta Perdana Menteri memberi penjelasan terperinci mengenai isu beras negara. Dia juga mempersoalkan kerajaan dikatakan kurang bertindak dalam menyelesaikan isu kekurangan beras yang dihadapi rakyat. Membanding, berbanding ketika pentadbirannya menghadapi isu yang sama. Saya pernah mengurus isu berkaitan beras semasa saya dalam pertanian dan perdagangan dalam negeri dan kami tidak pernah berdepan isu tiada beras di pasaran atau kenaikan harga beras. Pada masa itu, beras di, diurus oleh Uh, bernas. Sekarang saya tidak mengatakan saya bersetuju dengan monopoli 100% tetapi ia menimbulkan persoalan. Sepatutnya lebih banyak beras tempatan berbanding beras import tetapi perkara sebaliknya berlaku. Kepada perginya semua beras tempatan sehingga hari ini tiada jawapan daripada kerajaan. Okey, to be honest sebenarnya kerajaan dah jawab. Tak tahulah Budi Nesin faham tidak. Lah. Tapi tak apalah. Selepas so, ini, Perdana Menteri akan jawab. soalan-soalan ini, Perdana Menteri akan jawab kemudian. And so, kita akan dengar jawapan Perdana Menteri. But, macam saya kata tempoh harilah, the end of the day, kita kita perlu long term solution. Sebab itu kenapa uh, Kementerian, uh, apa dikolak Kementerian Mak Sabu dikenali sebagai Kementerian Keterjaminan Makanan. We need food security for long term. Yang dia bercerita kita harga tak mahal kita beli sebab dia banyak import. Pada waktu tu dia banyak import, dia banyak import dia kata ada beras tempatan sebenarnya import yang yang mencukupkan beras kita dan pada masa itu tidak masa dia jadi menteri uh, menteri pertanian waktu itu. Tidak ada masalah beras import. Okay. Buat masa ini kita masih lagi bergantung kepada import. Kerana apa? Polisi kerajaan sebelum inilah. But now kita dah kena mula lihat kehadapan dan kena mula melihat bagaimana kita nak mengubah uh, daripada segi cara approach kita terhadap menghadapi beras tempatan. Sebenarnya bekalan beras untuk tempatan kita memang tak cukup. Dan Pengeluar tempatan tak boleh rely untuk supply tempatan saja. Mereka juga kena fikir untuk nak ekspor ke luar negara kerana uh, pendapatan ekspor lebih tinggi berbanding uh, apa orang kata domestik. Domestik ni kita ada shilling. And dia ekspor tu lebih lebih orang kata apa lebih menguntungkan bagi mereka. Tetapi now akhirnya kerajaan kena fikir macam mana nak lambakkan uh, apa orang kata negara kita dengan beras ini. Uh, dan usaha itu sedang dijalankan dan insya-Allah kita akan cuba uh, melihat bagaimana uh, ia berlaku uh, dalam sedikit masa lagi insyaAllah kita kata. Um, Okey. Saya nak baca juga kenyataan eh. uh, Muhyiddin Yassin ini. Saya, saya be fair. Saya baca kenyataan beliau. Menarik. Menarik sebab kita melalui zaman dia. Dia kata, Rakyat tercari-cari Anwar Ibrahim yang dulu Muhyiddin Yassin. Pekas Perdana Menteri Tansi Muhyiddin Yassin meluahkan kebimbangan dengan situasi ekonomi negara yang kian meruncing dan masalah kos sara hidup di pelbagai rakyat yang berlarutan. Menurutnya jika perkara itu berterusan ekonomi negara akan berdepan masa yang sukar dan sukar untuk pulih yang akhirnya memberi kesan kepada rakyat berbahas di dalam uh, rakyat pada selasa ahli parlimen Tagut itu turut menyindir pada Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim didakwa pandai berjanji semasa menjadi pembangkang namun dilihat sekarang ini seolah-olah tidak menepati janji yang uh, sorry sewaktu jadi pembangkang dulu janji macam-macam sekarang ini rakyat tercari-cari wabi tambun yang dahulu now dia nak compare dengan apa tuan-tuan dia nak compare dengan zaman bila zaman dia memerintah pada zaman dia memerintah, ingat tak tuan-tuan? Pada zaman dia memerintah, bendera putih. Ingat tak bendera putih tu? Tuan-tuan ingat tak pada masa itu 5kg 5 uh, minyak sampai RM50 tuan-tuan? Ayam tak payah cerita lah. Beras pun sebenarnya tak payah cerita. Ha, tak ada pun. Pasal tak tadi dia sebut beras pada zaman dia jadi menteri pertanian. Dia tak sebut pun beras sewaktu dia jadi perdana menteri. Tu saya kata kalau dia nak compare, compare pada apa? Kita pada tahun 2023 ni, 2022 hujung, 2023 dan masuk 2024, kita mengorisi kerajaan gagal dan kerajaan yang rosak, yang jana wibawanya, yang projek-projeknya, yang duit 300 juta masuk dalam akaun partinya, yang anak menantu dapat projek, yang sahabat handai isteri dapat projek, kita mengorisi yang itu. Black money. Wang yang hilang daripada negara kita lebih satu trilion ringgit. Dan some of it contributed pada zaman uh, Pagoh menjadi Perdana Menteri. Jadi kita mewarisi itu tuan-tuan. Kemudian senangnya dia naik dia kata ah di manakah dia ber Anwar yang sekarang ini menyelesaikan masalah rakyat. Saya nak bagi tahu. Yang pertama, saya percaya bahawa sekarang ni Datuk Seri Anwar Ibrahim dalam direction yang betul untuk nak membetulkan negara kita. Antaranya, KWSP mengumumkan kadar 5.5. Itu indikator. Sebab apa, tuan-tuan? KWSP punya aset pelaburan 1 trilion. Bukan 1 bilion, 1 trilion aset pelaburan KWSP. KWSP, defisit kita sekarang ini mengecil, turun. Dan dijangka tahun hadapan 2025, defisit itu akan turun 4%. Paling rendah kita pernah turun selain daripada surplus zaman Dato Seri Anwar Ibrahim adalah 3%. Indikator-indikator ekonomi ini sebenarnya kalau kita lihat menjadi satu perkara yang sangat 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 penting. Sangat penting untuk kita nak memastikan bahawa semua perkara ini tuan-tuan saya saya cadangkan tuan-tuan pergi ke website ya trading ekonomi. Di sini kita akan melihat semua faktor ataupun indikator-indikator ekonomi. dipanggil Malaysia Uh, Malaysian indicators terutama dalam ekonomi dan kita boleh tengok overview kan kita boleh tengok overview dalam keadaan bagaimana stock market kita mula menaik dia turun sikit, naik sikit tetapi dia stable pada sekadar 1500 dan dijangka pada hujung tahun ini berkemungkinan naik ke 1600 kalau kita tengok dari persegi interest rate kita kekal 3%. Consumer paling tinggi 3.5%. Inflation kita pada 1.5%. Unemployment rate kita 3.3%. Berbanding dengan sebelum ini, pernah naik paling tinggi 5.3%, tuan-tuan. So, daripada sini, kita nampak bahawa, you know, how, not I'm not saying we are strong yet, but how we have improved a lot daripada zaman Muhyiddin Yassin menjadi Perdana Menteri. Untuk dia bercakap demikian Bagi saya, saya harap ada seorang ahli parlimen Nanti bangkit dan bantai dia balik Dan compare balik Saya, saya harap Wabi Fahmi lah Wabi Fahmi eh Saya tahu Wabi Fahmi tengok live saya ni Saya harap Wabi Fahmi bangun nanti Wabi Fahmi boleh nyatakan satu-satu fakta kita compare Kalau Wabi Fahmi tak ada fakta tu cari saya Saya bagi fakta-fakta tersebut <laughs> Alright boleh eh ha. Okay Habis cerita kat situ. Okay, menarik. Satu cerita ni, tuan-tuan. Eh? Baru-baru ini. Okay, habis dah. Wan Saiful Wan Jan telah mengemukakan satu hujah di di parlimen mengatakan bahawa Perdana Menteri itu korab. Perdana Menteri Malaysia korab. Dan Sultan Agong yang di Pertuan Agong telah berjumpa dengan pemimpin yang korab itu setiap minggu. Dia kata, dia kata, dia kata tak sampai sejam ada pegawai SPRM telah menghubungi beliau. Azam Bakir kata tak ada pun pegawai SPRM yang menghubungi dia. Kan. Lepas tu bila ditanya di parlimen sekali lagi tentang perkara itu dia kata case close tak nak bangkitkan. SPRM bagi uh, Wan Saiful, Wan Jan seminggu untuk mengemukakan bukti. Kan. Uh. Untuk dia kemukakan bukti Berkenaan dengan Bahawa Perdana Menteri kita ini Adalah koram uh, Sepatutnya Dia kata kalau sekiranya Betul ada bukti Jangan cakap di Parlimen Bawa bukti itu Kepada SPRM Biar SPRM yang menyiasat Sebab apa dekat Parlimen ni tuan-tuan Satu kelebihan dia orang ni Tak boleh kena saman sebab antara yang privilege ada privilege. Eh? privilege bila cakap dalam parlimen ni dia boleh cakap tapi tak boleh kena saman. So itu kadang-kadang orang cakap kalau nak ulang kat luar. Ulang kat luar kita tengok berani tak berani. Alright, eh? Berani tak berani. Jadi apa yang berlaku adalah um, satu usul dibawa pada hari ini nak dibawa pada hari ini oleh timbalan perdana menteri Zainal Hamidi. Eh. dia nak bawa usul pada hari ini usul tersebut adalah memohon supaya Wan Saiful Wan Jan digantung selama 6 bulan tapi sebelum kita tengok usul itu uh, ini kenyataan daripada uh, apa kata SPRM once SPRM beri tempoh seminggu kepada Wan Saiful SPRM memberikan tempoh seminggu kepada ahli Parlimen Tasik Gelugor, Wan Saiful Wanjat untuk tampil membuat laporan berhubung pendedahan bahawa beberapa individu menawarkan ganjaran kepadanya jika menyatakan sokongan kepada Perdana Menteri. Ini yang pasal empat orang. Dia kata empat kali pertemuan itu. Uh, saya tidak boleh umum sekarang apa tindakan sebenar akan dibuat sekiranya tidak lapor, tidak lapor. Kita masih menunggu laporan beliau. Segala kemungkinan boleh diambil kemungkinan memanggil kes Apabila beliau menyebut di parlimen mengenai tomahan rasuah, maka beliau sebenarnya dia tanggungjawab untuk membuat laporan di bawah Section 25 Akta SPRM. Bukan masalah kerja kami nak cari. Beliau lah kena datang. Sebagai contoh, kalau kita ditawar rasuah, kita sendirilah kena pergi ke pejabat SPRM atau balik terdekat. Takkan SPRM nak jumpa dan bawa ke pejabat. Begitulah kaedahnya. Dan dalam masa yang sama, tuan-tuan, ah, Kerajaan mau gantung Wan Saiful 6 bulan kerana gelar Anwar korap. Kerajaan bahasrat menggantung Agung gantung parlimen Wan Saiful daripada sidang selama 6 bulan kerana mendakwa Perdana Menteri Malaysia korap. So akhirnya apa yang Wan Saiful buat? Ah uh, ini eh. Apa yang Wan Saiful buat? Okay. Kita dengar ucapan Wan Saiful tentang perkara ini sepatutnya bila dia kata perdana menteri kita ni korab bermakna bila dia bawa hujah itu maksudnya dia dah ada bukti-bukti dia dah ada dia punya apa orang kata dah ada dia punya fakta-fakta dia mestilah dah ada dia punya Yelah you know benda-benda yang yang menyokong dakwaan tersebut tuan berita seperti mana yang saya uh, dah sebut sebelum ini itu ada Baik. semasa dalam perbahasan saya sekalipun uh, pada so kita dengar ucapan Wan Saiful Wan Jan saya yang TikTok tak ada tengok kan eh? tapi tak apalah. Kita dengar ucapan Wan Saiful Wan Jan dan apakah beliau mengatakan bahawa beliau ada bukti. Ha. Ah. Alright, kita dengar. Mesti ada bukti ni. Wow, ini besar ni Wan Saiful nak mendedahkan bukti di Parlimen. Jom kita. Tuan berita seperti mana yang saya dah sebut sebelum ini eh, semasa dalam perbahasan saya sekalipun hmm. eh, pada 28 eh, Februari Uh, saya memang ada menyebut uh, satu uh, perenggan yang berbunyi korap itu maksudnya menyalahgunakan kuasa uh, Dan selepas ada sedikit gangguan dan kemudian saya sambung uh, Ampun tuanku orang orang itu yang menyalahgunakan kuasa itu akan mengadap tuanku setiap minggu sebelum mesyuarat kabinet uh, Ayat itu memang saya tujukan kepada yang berhormat, uh, yang amat berhormat tambun jadi, uh, seperti mana yang saya lakukan pada 24 bulan dan saya ulang lagi sekali sebenarnya yang betul dalam Dewan pada 29 hari bulan uh, apabila ditimbulkan oleh rakan saya, Jelutong. Uh, saya uh, menarik balik uh, ayat tersebut, saya menarik balik uh, kenyataan saya dan saya juga uh, memohon maaf atas uh, kenyataan tersebut. Dan saya dengan rendah diri juga yang betul sebab dalam usul ada sebut mengenai Yang Deputuan Agong atas uh, kekhilafan sekiranya menyentuh. Uh, perihal uh, Duli Yang Mulia ni Pertuan Agong, saya juga memohon maaf dan menarik balik kenyataan tersebut. Terima kasih Yang Saya harap boleh dipertimbangkan dengan, dengan baik oleh Yang Pertuan. La. Minta maaf rupanya Tarik balik rupanya Jadi kalau dia minta maaf dan tarik balik So jadi benda tu fitnah lah tuan-tuan Betul tak? Jadi benda tu fitnah lah jadi adakah Wan Saiful ini pemfitnah nasional? Adakah PN ini pemfitnah nasional? Yang wajar kita kata kita kena tolak. Tuan-tuan. Ini satu soalan yang yang kita nak kena bangkitkan eh. Kita kena bangkitkan soalan ini. Sebab dalam masa yang sama dalam masa yang sama tiba-tiba hari ini ini waktu itu cerita Wan Saiful Minta maaf. Rupanya betul lah benda tu fitnah. Perdana Menteri tak korab. Betul lah fitnah rupanya. Hadi utus surat. Kujunjung kasih kepada Sultan Selangor. Ha. Presiden PAS Hadi Awang hari ini dikatakan mengutus warkah menjunjung kasih kepada Sultan Selangor Sultan Syarifuddin Idris Shah, peng itu berlaku lima hari setelah Sultan Syarifuddin membuat teguran kepada Abdul Hadi kerana mengeluarkan kejahatan dianggap menghina raja-raja. Baginda juga menzahirkan rasa duka cita terhadap tindakan ahli parlimen marang berkenaan. Adalah dimaklumkan bahawa satu warkah menjunjung kasih kepada Duliah Mahmulis Sultan Selangor telah diutuskan dan diserah kepada Datuk Lela Bakti Setiausaha Baginda Tuanku bertarikh 4 Mac Pegawai penyiasat dua dari kanan meninggalkan ibu pejabat PAS di Kuala Lumpur setelah mengambil keterangan Abdul Hadi Awang. Untuk rekod, um, okay. Jadi, cerita Wan Saiful Wan Jan, fitnah. Cerita Hadi Awang menghasut, menghina majlis raja-raja. Ini -raja. ke pemimpin korang sebenarnya? Dia fitnah, dia minta maaf. Hadi pun tadi minta maaf, menjunjung kasih. Minta maaf. Oh, ampun saya tuanku. Ampunkan saya. Ampunkan patik tuanku. Ha, minta maaf. Akhirnya, nanti dia repeat balik. Dia buat balik. Dia ulang balik. Tuan-tuan, oh, eh. Kita nak buat macam ni Inilah dia Pemimpin Pembangkang yang ada sekarang ni banyak sangat fitnah dia Banyak yang sangat fitnah dia Kadang-kadang kita tak faham Kenapa dia orang jadi macam ni kan Dia terbebeza dengan pas zaman Tuan Guru ni Aziz tu dulu lah Sangat berbeza Sangat berbeza Baik Akhir sekali, tuan-tuan. Ha. Syed Abu Hussein, 5 MP bersatu. Masih setia, tetapi dah tak selesa. Ada 5 ahli parlimen bersatu yang sedang menjeruk rasa. Walaupun masih kekal memberi kepecahan kepada Presiden mereka, Muhyiddin Nasir. Ahli parlimen bungkit gantang. Syed Abu Hussein berkata, malah mendakwa seorang daripada ahli parlimen terbaik adalah seorang yang sangat penting kepada bersatu. <coughs> Bercakap kembali macam kini, Syed Abu Hussein mendakwa... Ber Individu tersabit ialah setiausaha agung bersatu Hamzah Zainuddin. Oh Hamzah pun uh, apa orang kata tersah dah dengan Budi Nasir. Alasan diberikan ialah mereka tidak senang dengan tindakan pemimpin tinggi bersatu yang dianggap enggan mempedulikan kesulitan setiap ahli parti berkenaan. Mereka iaitu lima bekas pemimpin UMNO dalam bersatu itu tahu apa yang mereka patut buat. Mereka tak selesa dengan keadaan se ke sekarang. Malah larut sendiri tak selesa sebenarnya. Tapi dia terpaksa berada dalam keadaan begitu. Saya Abu Hussein memberitahu selain Hamzah, empat lagi ahli parlimen yang segera mengalih sokongan ialah Iqmal Abdul Aziz Tanah Merah, Rosul Wahid Kohulu Terengganu, Mas Amaryanti Mas Masjid Tanah dan Ronald Kiandi Beluran. Mereka memenangi kerusi masing-masing di atas tiket UMNO BN pada PRU ke-14 namun meninggalkan parti berkenan untuk menjadi bersatu. Malaysia kini tidak dapat mengesahkan secara bebas dawaan. Boleh sumbang tenaga. Uh, okay. Saya mengatakan ya atau tidak dengan dakwaan itu walaupun salah satu nama yang disebutkan tu memang dalam pengetahuan saya memang ada ura-ura nak menyatakan sokongan kepada PMX juga. Cuma saya tak cakap, saya tak nak cakap yang mana salah satu satu daripada itu biar diorang tentukan nanti. But point ni sekarang ini adalah bersatu dalam keadaan parah. Hubungan mereka dengan PAS pun kita tahu dalam keadaan parah. Kan PAS lebih memihak kepada Mahathir yang anti kepada Bersatu berbanding bersama dengan Muhyiddin Yassin yang juga bekas Perdana Menteri mereka kehilangan keyakinan dengan kepimpinan Muhyiddin Yassin dan di antara yang mendesak supaya Muhyiddin Yassin itu digugurkan daripada kepimpinan diambil alih oleh Hamzah Zainudin adalah daripada PAS Muhyiddin Yassin dilihat sebagai orang yang sukar untuk dibawa berbincang dan berunding kerana selama ini Muhyiddin Yassin menganggap PAS termakan budi dengan Bersatu kerana PAS dah banyak sangat makan duit dengan Bersatu jadi dia kata buat apa kami nak dengar cerita PAS? Buat apa kami nak dengar cadangan PAS? Selama ini PAS menang empat negeri itu pun duit hasil diberikan oleh bersatu. Bersatu yang beri boleh menang macam tu. Jangan tak tahu kan dia kata. Seolah-olah macam tu dia tak katalah. Itulah indikator-indikator yang dibawa di bawah. Jadi buat apa kami nak dengar cakap, cakap PAS? Tapi dalam masa yang sama, PAS sekarang ini mula mengenepikan kepimpinan bersatu di peringkat negeri. Menimbulkan ketidakpuas hatian lima yang disebut tadi kalau benar sekalipun tidak memberi apa-apa tambah nilai pun kepada kerajaan yang ada tetapi kalau benar sebenarnya tambah nilai pada kerajaan tak ada apa pun tetapi memberi satu tamparan yang sangat hebat kepada bersatu Perikatan Nasional hubungan dengan PAS dan PAS pun dalam ura-ura dan cita-cita ada cerita baru tuan-tuan eh sekarang ini dalam perkiraan dah nak memikirkan hubungan mereka dengan bersatu ini dikekalkan atau tidak haha So kita tunggu je lah pengumuman nanti Lain lebih, lebih daripada itu Saya tak, tak nak cerita panjang-panjang lah kan? I leave it there insyaAllah Baik Sekian daripada saya Terima kasih tuan-tuan Selamat malam Terima kasih kerana terus bersama dengan saya Terima kasih kepada share 124 59,000 like Saya ucapkan Selamat malam Selamat beristirahat Yang penting Lawan Tetap lawan Assalamualaikum